Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan kepada pelajar-pelajar, cikgu harap sempena PDPR yang berlaku kini, ekoran daripada penularan yang serius COVID-19, dan cikgu harap pelajar-pelajar dapat mengikuti semua pembelajaran online yang dibuat oleh semua guru-guru. Baiklah pada pelajar, untuk kali ini kita akan tengok taklimat mata pelajaran sebelum kita belajar mata pelajaran sejarah KSSM tingkatan 2. Cikgu harap pelajar menyediakan pen dan kertas untuk mencatat butiran-butiran yang perlu dan penting untuk memanfaatkan pelajar di masa yang lain. Kalau pelajar perhati, di dalam taklimat ini ada 10 bab yang perlu pelajar belajar dalam tingkatan 2 untuk mata pelajaran sejarah yang melibatkan bab 1 hingga bab 10. Pada bab yang pertama, kita akan belajar Kerajaan Alam Melayu. Dalam bab ini, kita akan melihat ataupun belajar 5 subtopik yang utama melibatkan lokasi dan garis masa kemunculan kerajaan, konsep alam Melayu yang melibatkan definisi, kewujudan kerajaan, kerajaan alam Melayu yang masyhur, kerajaan luar yang sezaman. Untuk subtopik yang pertama iaitu lokasi dan garis masa, kita akan tengok peta kemunculan kerajaan-kerajaan serta carta masa. Subtopik yang kedua, kita akan tengok konsep alam Melayu. Bagaimana konsep alam Melayu daripada sudut geografi, bahasa, budaya yang melibatkan pendapat daripada ilmuwan-ilmuwan pelbagai bidang. Yang ketiga, kita akan tengok kewujudan kerajaan alam Melayu yang melibatkan akronim FCKGSAM ataupun Football Club Kampung Sam. Nah, itu cara akronim untuk memudahkan kita mengingat. Yang keempat, kita akan belajar kewujudan kerajaan alam Melayu yang masyhur. Juga kita akan tinjau 7 kerajaan ini. Dan yang kelima, kerajaan luar yang sezaman yang muncul sezaman dengan kerajaan alam Melayu seperti pada abad yang ke-11, ke-1, abad 9 dan abad ke-14. Bagaimana wujudnya hubungan diplomatik yang melibatkan hubungan perdagangan dan keagamaan dengan alam Melayu. Pada bab 2, pelajar akan belajar sistem pemerintahan dan kegiatan ekonomi kerajaan-kerajaan alam Melayu yang dibahagikan kepada 2 subtopik iaitu pemerintahan kerajaan dan kegiatan ekonomi. Kita tengok yang atas dulu, pemerintahan kerajaan. Lalu kita akan tengok 7 kerajaan ini bagaimana mereka memerintah, gelaran-gelaran pemerintah, wilayah kekuasaan, wilayah pentadbiran yang melibatkan daerah dan sebagainya. Manakala kegiatan ekonomi pula, kita akan meninjau perdagangan rempah oleh pedagang-pedagang luar dan tempatan, kegiatan pertanian, perdagangan, pelombongan dan pembuatan, serta mengutip hasil hutan dan hasil laut. Mengutip hasil hutan ini kita dah jumpa melalui masyarakat zaman prasejarah pada bab 3 tingkatan 1. Seterusnya, untuk bab 3, kita akan mula melinjau sosiobudaya masyarakat kerajaan alam Melayu. Di sini ada 4 subtopik. Pertama, bahasa dan tulisan, persuratan, seni bina dan struktur sosial. Bahasa dan tulisan melibatkan bahasa Sanskrit, tulisan Palava, Pigon, Kawi Jawi Khmer dan bahasa Jawa kuno.
Kita juga akan meninjau bagaimana peranan bahasa dan sistem tulisan ini menjadi alat komunikasi kepada kerajaan untuk digunakan contohnya dalam penyimpanan rekod. Kedua, kita akan tengok persuratan, munculnya tradisi lisan dan tradisi penulisan pada batu bersurat manuskrip, munculnya karya penulisan, sastra-sastra tempatan yang mempunyai elemen-elemen agama Islam dan Hindu. Untuk seni bina pula, kita akan meninjau kemunculan seni bina candi, nama-namanya bagi setiap kerajaan, seni bina perkapalan dan perairan, contohnya bare ataupun daik. Keempat, struktur sosial. Kita akan tengok apa dia struktur ataupun hierarki kelas atasan dan kelas bawahan, wujudnya golongan pemerintah dan golongan diperintah. Bab empat pula, kita akan meninjau agama dan amalan kepercayaan yang menjadi keunikan di alam Melayu. Pada bab ini, kita akan belajar tiga subtopik, iaitu kepercayaan awal masyarakat alam Melayu, perkembangan agama, keunikan warisan alam Melayu. Untuk kepercayaan awal, kita diperkenalkan dua istilah, iaitu animisme dan dinamisme. Nanti cikgu akan terangkan apa dia animisme dan dinamisme. Dinamisme ini kita baru jumpa pada tingkatan 2, manakala animisme kita dah jumpa di zaman prasejarah semasa tingkatan 1. Subtopik kedua melibatkan perkembangan agama. Dekat sini kita akan meninjau kewujudan ataupun pengembangan agama yang lebih awal, iaitu Hindu, diikuti oleh Buddha yang mengembangkan agama di era Asoka yang telah kita ikuti pada bab 7 tingkatan 1, dan juga bagaimana Islam mula datang dan berkembang di alam Melayu. Ketiga, kita akan tengok keunikan warisan alam Melayu melibatkan sistem pemerintahan beraja yang unik, kebijaksanaan pemerintah, kegiatan ekonomi, perkembangan sosio-budaya dan amalan keagamaan di alam Melayu. Bab kelima, kita mula meninjau anjakan baru, iaitu kita akan mengkaji Kesultanan Melayu Melaka. Kesultanan Melayu Melaka dipecahkan kepada tiga subtopik, iaitu pengasasan, kegemilangan dan pengakhiran. Pengasasan, kita akan meninjau lokasi strategik Melaka, faktor pemilihan Melaka sebagai sebuah kerajaan oleh para miswara. Manakala penduduk-penduduknya, kita akan tengok orang Melayu, orang laut dan orang asli, dan bagaimana penduduk ini, ketiga-tiga kaum ini memainkan peranan dalam memajukan Melaka sehingga muncul sebagai sebuah empayar. Satu topik yang kedua, kita akan tengok kegemilangan dari segi hierarki kepimpinan, pentadbiran yang sistematik yang ditunjangi oleh pembesar berempat, sistem perundangan, perdagangan yang wujud di Melaka, bekalan-bekalan untuk perdagangan seperti rempah, hasil hutan, hasil laut, faktor-faktor yang membawa kepada pembentukan empayar dan pusat perdagangan, contohnya pengurusan perdagangan yang cekap oleh Shah Bandar, bagaimana Melaka melakukan hubungan-hubungan antarabangsa dan serantau, contohnya dengan China dan Ruk Yu, dengan India ataupun dengan kerajaan-kerajaan serantau alam Melayu. Selain daripada itu, kita akan melihat peranan istana dalam menyebarkan agama Islam. Pengakhiran ataupun kemerosotan ataupun kejatuhan Melaka ini, kita akan tengok faktor yang mendorong kepada kelemahan Melaka sebagai sebuah empayar yang melibatkan faktor dalaman dan faktor luaran. Pergolakan yang berlaku, pergolakan ini maksudnya pergaduhan-pergaduhan, konflik dan sebagainya. Rasuah, pilih kasih, khianat, resis, sikitul. Ini sikitul ni yang memainkan peranan
untuk meruntuhkan ataupun mengalahkan tentera Melaka, serta bagaimana serangan yang dilakukan oleh Portugis sehingga Melaka jatuh ke tangan Portugis. Pada bab 6 pula, kita akan meninjau kewujudan Kesultanan Melayu Johor Riau. Pada bab ini, kita akan dibahagikan kepada 4 subtopik, iaitu pengasasan, cabaran, strategi hadapi cabaran dan kegemilangan. Untuk pengasasan, kita akan meninjau bagaimana Johor diasaskan selepas kejatuhan Melaka, di mana Sultan Johor berundur daripada Melaka dan pewaris-pewaris Sultan Melaka dahulu membuka Kesultanan Melayu Johor Riau. Kita akan tengok kewujudan pelbagai jenis kota, contohnya Kota Kara, Pekan Tua, Kota Sayung dan sebagainya. Dan bagaimana kota-kota ini boleh wujud. Kerana kita tahu contohnya kita di Kelantan ini ada satu ibu negeri, iaitu Kota Baru. Tapi di Johor banyak ibu negeri yang dibina. Kita akan tengok mengapa banyak ibu negeri yang dibina. Kedua, kita tengok cabaran yang dihadapi oleh Kerajaan Melayu Riau ini, iaitu contohnya Peran Tiga Segi, Peran Johor Jambi, konflik perebutan kuasa antara pembesar, ancaman Raja Kecil, peranan Bugis Lima Bersaudara. Ketiga, kita akan tengok bagaimana Kerajaan Johor membina kota pertahanan dan akhirnya menjalinkan hubungan dengan Belanda. Dan kita akan tengok apa kesan daripada hubungan dengan Belanda ini yang akhirnya membawa kepada kejatuhan Portugis. Keempat, kita akan tengok kegemilangan Johor sebagai sebuah pusat perdagangan yang menguruskan pelabuhan dengan cekap, kegiatan persuratan dan ketenteraan. Pada bab 7 pula, kita akan melihat negeri-negeri Melayu sekitar yang merupakan kesinambungan daripada Kerajaan Melayu Melaka, contohnya Kerajaan Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. Pada bab ini, kita akan dibahagikan kepada dua subtopik, iaitu pengasasan dan warisan. Pada bab pengawasan, kita akan tengok sejarah penubuhan kerajaan, alat-alat kebesaran yang digunakan serta pembaharuan-pembaharuan yang dilakukan oleh kerajaan ataupun empat kerajaan ini. Untuk warisan pula, kita akan tengok sistem pemerintahan yang diwarisi daripada sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka, peranan agama Islam di dalam pemerintahan dan sistem perundangan, bagaimana adat istiadat, kewujudan kegiatan penulisan dan persuratan serta penghasilan karya serta kegiatan ekonomi kerajaan Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. Pada bab 8, kita akan meninjau kerajaan Melayu yang lain seperti Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Ini juga dibahagikan kepada dua subtopik, bagaimana negeri-negeri ini diasaskan dan juga hubungan negeri-negeri ini dengan kerajaan-kerajaan sekitar. Untuk pengasasan, kita tengok sejarah penubuhan kerajaan, alat-alat kebesaran yang digunakan serta pembaharuan-pembaharuan yang dijalankan ataupun dilaksanakan ataupun diperkenalkan oleh kerajaan negeri ini. Manakala dari segi aspek hubungan, kita akan meninjau hubungan serantau ataupun hubungan serumpun, faktor geografi, faktor agama, hubungan antara kerajaan, hubungan diplomatik dan hubungan perdagangan. Bab 9 diteruskan lagi dengan warisan Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Dibahagikan kepada dua aspek, dua subtopik iaitu aspek dan keunikan. Untuk subtopik aspek, kita akan tengok
pemerintahan beraja, adat istiadat, perundangan, karya persuratan dan kesenian. Kebanyakan warisan-warisan empat kerajaan ini adalah diwarisi daripada pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka, kecuali Negeri Sembilan yang mengambil sistem ataupun mengamalkan sistem pemerintahan daripada daerah Minangkabau di Sumatera. Untuk satu topik keunikan pula, kita akan melihat struktur pemerintahan di Negeri Sembilan yang melibatkan adat pepatih, ciri-ciri kehidupan masyarakat yang mengamalkan adat pepatih serta perbandingan adat pepatih dengan adat Temenggung. Bagi masyarakat Melayu, hanya Negeri Sembilan ataupun kaum Minangkabau yang mengamalkan adat pepatih, manakala orang Melayu ataupun kaum Melayu di negeri-negeri yang lain mengamalkan adat Temenggung. Nanti kita akan tinjau apa perbezaan antara adat pepatih dan adat Temenggung. Akhir sekali, kita akan tengok bab 10 iaitu Sabah dan Sarawak. Pada bab Sabah dan Sarawak ini ataupun lebih dikenali dengan Borneo, Pulau Borneo, dibagikan kepada empat subtopik iaitu hubungan Sabah dan Sarawak dengan kerajaan-kerajaan serantau, pemerintahan tempatan, kegiatan ekonomi dan keunikan masyarakat. Untuk hubungan Sarawak dan Sabah ini, kita akan meninjau hubungan mereka dengan alam kerajaan alam Melayu yang lain yang melibatkan hubungan perdagangan, hubungan keagamaan iaitu tiga agama Hindu, Buddha dan Islam. Subtopik yang kedua pula, kita akan tengok demografi. Nanti juga akan beritahu apa maksud demografi, iaitu melibatkan penduduk yang tinggal di pinggir pantai, lembah sungai, pedalaman, wakil kerajaan Brunei, ketua suku, ketua bebas dan wakil ketua wakil kerajaan Sulu. Subtopik yang ketiga, kegiatan ekonomi juga berasaskan kepada demografi dan lokasi. Contohnya, bagi penduduk yang tinggal di tepi pantai, di Bacuk, di Tumpak dan sebagainya, kebanyakan penduduk bekerja sebagai nelayan. Manakala di kawasan di lembah sungai, contohnya kalau di Kelantan, di Tunjung, di Salur, okay, di Dewan Beta, itu dipanggil lembah sungai, mereka menjalankan kegiatan pertanian seperti menanam padi. Manakala penduduk-penduduk yang tinggal di kawasan pedalaman, pedalaman sungai Sarawak, pedalaman sungai Sabah, mereka akan menghasilkan kegiatan iaitu mengeluarkan hasil hutan. Contohnya kalau masyarakat ataupun penduduk-penduduk yang tinggal di Gua Musang, mereka akan mengeluarkan hasil-hasil hutan seperti kayu, herba dan sebagainya. Subtopik yang terakhir untuk pembelajaran di tingkatan 2 ini adalah keunikan masyarakat, di mana kita akan meninjau taburan etnik penduduk Sarawak dan Sabah, bagaimana kepentingan sungai kepada penduduk, aspek kesenian seperti tenunan, kraftangan dan pertengangan, perayaan-perayaan suku kaum, tarian-tarian suku kaum serta alat-alat muzik, dan yang terakhir sekali seni bina yang melibatkan seni bina pembuatan, contohnya kediaman ataupun rumah dan juga perahu-perahu. Itulah sahaja pelajar-pelajar sepintas lalu taklimat berkenaan dengan mata pelajaran tingkatan 2 yang melibatkan bab 1 hingga 10. Selepas ini kita akan melihat pula bab 1 ataupun belajar sepenuhnya bab 1 iaitu tajuk Kerajaan Alam Melayu. Sebelum kita belajar, cikgu harap pelajar
membaca dulu, membaca dahulu buku teks untuk menambahkan pemahaman apabila kita belajar nanti. Jumpa lagi pada bab 1. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jaga diri, take care, kita jaga kita.